Okey, kapal kita daripada North Port akan sampai ke sini. Ni Yangon. Okey, di semua ni laut ni. Ni dia punya port yang saya dah pergi lawat. Saya dah buat lawatan. Sini semua saya dah buat lawatan eh. Daripada sini, lepas tu dia akan naik kapal, naik saya kata tadi bonded truck ni akan jalan ni sampai ke sini. Ini Rakhine State. Rakhine State ni yang makan masa 2 hari. Ini Sitwe tadi. Sitwe Port ni yang Al Jazeera tanya soalan tadi ni. Okey, Sitwe Port ni dia tengah upgrade. Memang tak boleh sebab kapal besar tak boleh masuk. So ni Rakhine State. Daripada sini kita akan bagi bantuan. Very jauh tau. Daripada sini yang kita nak pergi hantar bantuan ni yang ada kalanya kita kena naik helikopter. Sebab dia punya kita nak pergi Batadong, dekat Mekwi ni, dia kena pergi Batadong. Lepas tu, Maundong. Ni kawasan ni. Semua pendalaman ni. Yang kawasan yang kita nak pergi ni. Yang hari tu, kita nak pergi sini. Chittagong. Kita nak datang Cox Bazar. Kita nak cross sungai ni. Kita nak datang ke sama juga tempat dia. Tapi kita nak pusing daripada Kuala Lumpur, pergi Bangladesh, Chittagong. Daripada land, naik Cox Bazar, daripada sini naik sungai. Sungai ni baru nak datang sini. Sekarang tak payah. Sekarang kita terus daripada Rangoon, terus ke Rakhine. Tapi makan masa 2 hari, 2 malam. Naik apa ni, lori. Sampai ke sini. Okey ya?